Assalamualaikum penegur sapa, salam bismillah pembuka bicara. Salam rahayu dan selamat menonton kembali teman-teman dan sahabat-sahabat sekalian. Mudahan anda semua sehat sejahtera dan bersemangat sentiasa. Sekali lagi anda bersama saya, Khairi Johari, atau lebih mesra dikenali sebagai Pak Jofe, sang pengumpul keris dari Singapura, dan anda sedang menonton satu lagi video di saluran YouTube Pustaka Pak Jofe. Saluran yang saya khaskan untuk kandungan video dalam bahasa Melayu, bahasa ibunda. Jika anda lebih selesa menonton dalam bahasa Inggeris, dipersilakan lungsuri ke saluran YouTube utama saya, The Chris Collector. Buat video hari ini lebih ke arah entry vlog yang menyumbangkan saranan dan harapan saya menjelang bulan Ramadan yang bakal disambut setiap umat muslimin dan muslimat sedunia. InsyaAllah esok kita umat Islam akan memasuki bulan Ramadan dan dengan itu bermulalah ibadah puasa yang diwajibkan ke atas kita selari dengan rukun Islam yang ketiga. Saya bersyukur dan berterima kasih serta berdoa agar Allah SWT memanjangkan umur saya untuk menemui dan melengkapi ibadah yang diridai dan diterima pada bulan yang indah ini. Ramai rakan sebaya saya tidak begitu bernasib baik kerana telah kembali kepada Yang Maha Esa Allah SWT. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan itu, ia sepatutnya menjadi peringatan kepada kita tentang kesingkatan masa hidup ini. Kita tidak pernah tahu berapakah tempoh masa hayat kita yang telah ditetapkan Allah SWT. Buat Ramadan pada tahun 2022 ini bersamaan dengan 1443 Hijriah, ayuh kita sama-sama bermuhasabah diri kita. Sama ada anda seorang Muslim atau daripada kepercayaan agama lain, marilah kita bertanya secara jujur. Sama ada, adakah kita bersifat jujur dengan diri sendiri selama ini? Adakah kita selama ini hidup dengan menipu diri sendiri? Adakah selama ini kita menonjolkan ciri-ciri seorang munafik? Adakah kita mengaku sebagai seorang yang beriman namun tindakan dan tingkah laku kita sama ada secara sosial atau secara pribadi bercanggah dengan sifat budi pekerti seseorang yang benar-benar beriman? Dunia hari ini semakin menakutkan dan huru-hara. Kekejaman baru dilakukan setiap hari di mana-mana sahaja. Perkara yang di luar tabi'i dan bercanggah dengan sifat alami diterima pakai sebagai normal baru. Kita seharusnya bersyukur jika kita hidup dalam persekitaran yang aman, selamat dan adil. Mari kita luangkan sedikit masa dan renungkan sifat kemanusiaan kita. Ketepikan perbezaan bangsa, bahasa, warna kulit, fahaman dan agama. Tanya diri kita sendiri bagaimana kewujudan kita telah memberi manfaat dan kebaikan buat manusia sekeliling kita dan sejagat. Kita tidaklah sempurna seperti apa yang kita fikirkan. Kita membuat kesilapan. Sesungguhnya kita hanyalah manusia. Di bulan Ramadan yang mulia ini, tanpa mengira perbezaan, kepercayaan, agama yang berbeza, marilah kita sama-sama memperbaharui hubungan kita dengan ilahi di mana kita telah mengaku kepercayaan iman kita dan yang lebih utama sekali, kita memperbaharui silaturahmi antara saudara-saudara kita tanpa menghiraukan perbezaan agama dan bangsa. Sesungguhnya kita semua adalah dari keturunan Nabi Adam AS. Marilah kita berbaik sangka sama ada dalam tindakan atau melalui kata-kata. Kebaikan memulihkan dunia. Hanya kerana seseorang menyerang kita dengan cara yang menyinggung perasaan, tidak bermakna kita harus membalas dengan cara yang sama. Kebaikan adalah pilihan. Tingkah laku buruk juga adalah pilihan. Hadiah terbesar kepada manusia adalah kebebasan memilih. Kebaikan itu sendiri adalah ibadah. Kepada saudara-saudaraku yang bukan seagama Islam, bulan Ramadan adalah bulan di mana saudara se-Islam kita berpantang makan, minum dan berhubungan intim dari subuh hingga ke maghrib. Sedangkan tidak wajib buat anda menahan makan dan minum di hadapan saudara-saudara kita yang berpuasa. Ia adalah satu kebaikan untuk tidak berbuat demikian sebagai menghormati mereka yang mengamalkan ibadah puasa mereka.
Begitu juga buat saudara-saudara seagamaku yang beragama Islam. Kita berada dalam lingkaran masyarakat yang berbilang budaya dan kepercayaan. Kita tidak diwajibkan untuk memberitahu orang yang tidak mengamalkan kepercayaan kita untuk menahan diri daripada makan dan minum di hadapan kita. Kita tidak berhak menuntut mereka supaya mengelakkan makan dan minum atas dasar kita sedang menjalankan ibadah puasa kita. Kebaikan dan hormat menghormati berarus dua hala. Gunakan budi bicara dalam cara kita menguruskan situasi dengan matang. Sebelum saya memberi kesimpulan penutup video hari ini, izinkan saya berkongsi sepotong ayat dari Al-Quran Nur Karim, juz 107, surah Al-Ma'un, ayat 4 hingga 6. Sebagai peringatan pada diri saya dan buat teman-teman sekalian untuk mencari ridha Allah Subhanahu Wa Taala di dalam segala urusan, terutama sekali dalam urusan ibadah dan kebaikan. Islam menganjurkan kebaikan dan sifat merendah diri kepada semua. Fikir-fikirkanlah ya. Untuk mengakhiri video hari ini, semoga amal ibadah kita di bulan Ramadan 2022 ini diterima oleh Yang Maha Esa. Semoga keamanan dipulihkan di dalam konflik yang berlaku di seluruh dunia dan semoga kita menjadi versi diri kita yang lebih baik hari ini berbanding semalam. Baiklah, sampai di sini sahaja video buat hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton sehingga penghujung tamat. Mudahan video hari ini menambah ilmu dan nilai buat anda. Dan juga saya berharap anda dapat mempelajari sesuatu yang baru dan bermanfaat dari menonton video ini. Saya mengalu-alukan maklum balas dari anda melalui ruangan komentar dan saya harap anda manfaatkan ruangan ini dan insya-Allah saya sendiri secara langsung akan membalas komentar dari anda sekalian. Sehingga ketemu lagi di video akan datang. Selamat menunaikan ibadah dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Mudahan segala amal ibadah dan kebaikan diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat berpuasa. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.